Okey, dah jadi pun. Cantik tak? Alright, kita akan bakar dia dalam 150 darjah Celsius dan kita masukkan air. Sekejap, saya akan pusing. Can you do like this? Like this? Hold this? Like this? Alright, guys. Okay, saya nak ajar. Okay, like this. Okay. Okay, saya nak ajar. Kalau kita taruh kastil lagi, kita taruh air kat bawah. So, saya akan taruh. Kalau tak ada kita taruh air. Mami! Okay. Jatuh nanti. Mom, why you put water? Need to put water. What happens if we don't? Okay, kita masukkan kastil lagi. Dalam 60 minit eh. Okay, it's done. Nanti kita tunggu 90 minit akan datang. Thank you. Alright, itu saja cara buat kastil lakit. Nanti saya akan balik dalam masa sejam. Saya akan tunjuk macam mana hasil daripada kastila cupcake vanilla vanilla kastil cupcake saya. So tak semestinya dalam cupcake macam saya cakap boleh letak dalam loyang bentuk ataupun bekas yang empat segi itu supaya boleh potong macam tu macam saya nak buat dengan cupcake supaya saya boleh buat dengan senang. Alright, nanti saya akan tunjukkan hasil dia. Kalau tak dapat sila komen. Siapa tadi yang follow daripada mula? Kalau cakap dapat, please cakap dapat. Dia ambil tisu dia. Tisu dah tisu tisu. Please komen. Please komen dapat ataupun tak dapat. Siapa tadi yang lambat yang dah masuk daripada awal? Tak dapat. Alah, tak dapat. Apa yang tak dapat tadi? Dapat sis mantap. Okey, terima kasih siapa yang follow daripada awal tadi. Letak air tu. Okey, letak air tu untuk bila kita buat kastil lakit, kita kena taruh air. Kalau tak taruh air, kita steam dia. Kita buff dia. Kita water buff dia. Okay, kalau tak dapat nanti dia, kalau kita tak masuk air, dia kering. Kalau tak masuk, ala lewat. Okey, tak apa. Nanti saya akan letak dekat saya punya resepi-resepi dia. Cari dia sangat mudah, simple. Okey. Nanti saya masukkan dia punya cari-cari. Senang saja, senang. Bahan pun tak banyak. Siapa tadi dah ikut daripada awal? Cuba komen siapa yang ikut daripada awal. Lana, pizza semalam habis. Pizza semalam tak safe ke? Saya ada pizza semalam tu punya ni. Look, inside dia. Look, look, look. Castella vanilla cupcake. Pizza. Pizza finish. Siapa masuk tadi? Siapa yang dapat masuk tadi? Siapa yang dari mula ikut masuk-masuk dan nak habis dah buat? Alah, lambat. Saya dah dekat sejam dah masuk tadi. Okey, siapa tadi daripada mula? Tak dapat tapi tak dapat berapa anggarannya. Dapat bahan tapi tak dapat berapa anggarannya. Anggaran apa tu kakak? Ya? Mami? Anggaran apa tu Mami? Baru masuk, alah lambat. Kita dah habis dah nak masak dah. Okey, saya mulakan ya. Saya cakap, catik. Boleh catik tak? Ataupun, korang mesti malah catik kan? Now, can you get the tissue? Can I wipe here? Mana tissue to wipe? Saya dah awal dari mana si Kisalam, abang mana si saya dari. Oh, bagus. Official, thank you so much. Daripada awal dah masuk. Okey, saya mulakan balik eh. Tadi mula-mula kita masukkan, kita ada bahan A. Bahan A ialah susu cair 80 ml. Okey, 80 ml. And then kita masukkan butter 25 gram. Okey, thank you. 25 gram butter, lepas tu bersamaan dengan 25 gram minyak masak. Alright, dapat eh? Ni bahan A. Kita double boilkan bagi dia cair. Okey, dah cair, letak tepi. Bahan B. Bahan B, 4 kuning telur. 4 biji kuning telur. Kita bahan A tadi tu, 4 biji kuning telur. Kita separatekan. Okey. Masukkan dalam dengan bahan A tadi. Bahan A tadi yang kita double boil tu. Bagi dia sejuklah sikit. Masukkan kuning telur. And then masukkan 65 gram. Thank you, Noi.
Lepas tu kita masukkan 65 gram tepung low protein. Okey, low protein tadi saya dah explain apa itu low protein. 65 gram tak banyak je. Okey, 65 gram masukkan dalam yang tempat bahan A tadi tu dengan 4 biji kuning telur, lepas tu garam sikit, secubit rasa garam dengan 3/4 vanila, extract vanila. Sebab kita pakai butter, kita buat cupcake vanila kan. So vanila lah. Alright, kalau nak pandai pandailah, tapi saya pakai vanila 3/4 teaspoon lah. Alright, itu saja. Gaulkan sampai tak ada lam, tak ada biji-biji. Okey, sebab tepung ada biji-biji, kita buat laju. Laju sangat ke? Laju ke? Okey, leksili. Laju sangat ke? Nak saya ulang lagi sekali ke? Senang je. Nak saya ulang ke? Cakap ulang. Ulang, saya akan ulang. Ulang, ulang. Ulang, saya cakap ulang. Ha, kakak Umar tu dah tulis dah tu, ha. Okey, ulang. Okey, mula-mula bahan untuk double boil. Double boil eh. Minyak masak 25 gram. Butter 25 gram. 80 ml susu cair. Okey, double boil. Bagi cair. Just now 1,000. Okey, bagi dia cair. Okey, dah double boil. Okey, double boil tepi. Okey, dia dapat eh. Sejukkan dia. Lepas sejukkan dia, ambil 4 biji telur. Separatekan kuning dengan putih. Okey, kita nak guna kuning dulu. Kuning dulu, 4 biji telur ni. Campurkan satu persatu dalam yang double boil tu. Okey, bekas tu tukarlah, bagi bekas besar sikit ke. Tak kira bekas yang you double boil pun boleh juga. Tapi boleh sejuk. Nanti telur you masak pula. Alright. Taruh satu persatu telur tu. Taruh satu telur, dua telur, tiga telur. Taruh tepung. Okey, sampai empat. Tepung. Tepung tu 65 gram low protein tepung. Okey, 65 gram tepung. Ini masukkan sekali dengan garam. Secubit garam. Dan juga vanilla essence. Itu saja. Vanilla essence 3/4. Okey, dapat? Okey, ni nama dia bahan A eh. Dapat tak? Dapat bahan A? Dapat cakap dapat? Kat TikTok, dapat cakap dapat? Zainab semua dapat? Senang je ni dapat. Okey, senang okey? Senang eh? Senang eh? Tepung tak payah tapis. Tepung selalu bakery dah orang dah tapis dah tepung yang low protein ni. Okey, dapat. Tu bahan A ya. Okey, bahan B. Bahan B, putih telur yang 4 biji tadi tu jangan dibuang. Itu bahan B. Kita pukulkan dia. Ambil ni whisk, kita pukul. Kita masukkan 80 gram gula. Okey, gula tak boleh masuk sekali, Gus. Half sikit-sikit. Bagi ke 4 ke 3 ke. Okey. Pukul dulu telur. Masukkan sikit. Pukul. Nak kembang sikit. Taruh gula. Sikit-sikit-sikit. Gula tu 80 gram. Alright. And then masukkan cream of tartar juga. 1/4 sudu teh. Okey. Pakai yang measurement lah. Itu saja. Sampai dia soft. Medium peak. Medium peak tu dia punya bila angkat dia. Angkat je whisk tu dia naik sini. Ha, itu maknanya kalau angkat cair lagi tu belum lagi eh. So pukul dia sampai medium peak, sampai dia naik macam tu. Ha, boleh celup tengok dia naik, dia tegak macam tu. Okey. Alright. Itu bahan B. Itu saja. A dan B. Dapat? Bahan B senang je, bahan A pun tak adalah susah. Ha, sampai ringan. Ya, betul, sampai ringan. Sampai dia soft peak, medium peak. Macam ni dia naik. Okey. Dapat tak bahan A, bahan B? Dapat geng-geng TikTok? Dapat ke tidak? Cakap dapat Kak Lana. Ya. Yeah. Okey, dapat. Alright. So now, okey, bahan A tadi, ambilkan sedikit bahan B, ambil sikit bahan B yang mering tu, ambil dua scoop masukkan dalam bahan A. Reason why kita tak nak masukkan semua, nanti kek tu jadi berat. Alright? Kita ambil sikit bahan B dalam 2 scoop ataupun 2 scoop kita masuk dalam bahan A, kita pusingkan dia, kita gaulkan dia. Tapi jangan gaul macam ni eh. Saya tadi ajarlah flip. Pusing tengah belah, flip tengah. Okey, sampai dia bersatu. Lepas dah bersatu, ambil bahan A tadi tu masuk dalam mering. Baru masuk dalam mering. Kita buat lagi sekali sampai dia bersatu. Jangan gaul macam ni eh. Tak mau gaul macam ni. Nanti kek tu mendak, tak cantik. Kek dia tak ringan, tak ada fluffy. Alright. Hola, ya Kak Aida. Alright. Dah dapat? Okey, dah dapat. Ambil satu scoop. Taruh pewarna lah. Dia nak taruh warna coklat ke, warna hijau ke, warna pink ke, suka hati korang. Okey. Ha, itu optional. Tak nak buat pun tak apa. Itu optional untuk menjadikan cantik. Betul, saya buat lah. Setengah orang kena nak share recipe. Okey, tak apa. Saya share dia. Alright. Dah dapat? Dah dapat? Cakap dapat, guys. Dah dapat? Ha, ini saya punya tool terbaru saya. Dah dapat? Cakap dapat? Okey. Alright. Yang colour tu tak payah ajar lah. Korang dah tukar apa kan. Okay, now ambil cupcake. Korang tak ada dalam cupcake. Macam tadi, macam saya buat tadi, step tadi. Ambil sudu. Ambil sudu, letak tu, letak coklat ke tengah-tengah. 60 minutes. 60? Ya.
So letak 60 minutes. Ya, 60. So letak coklat ke tak nak letak coklat pun boleh. Suka hati korang nak letak white chocolate ke, dark chocolate ke, suka hati. Tak nak letak pun tak apa. Itu optional, okey? Nak letak kosong macam tu pun boleh. Senang, simple. Panaskan oven 150 darjah Celsius, api atas bawah, kena taruh air kat bawah. Air taruh ke bawah sebab castella kek mesti ada air. Kalau tak ada air dia bukan castella. Dia akan jadi gebu-gebas macam tu, dia jadi macam kek biasa, kering dry. Itu saja, bakar dalam 60 ke 90 minit. Tengok kepanasan sumbu oven. Alright. Oh David, Kak Aida say hi. Hi. Nah, wash. I want to do live after this. Masak. Cook, you know. Cook. Bila cook for us curry. Then we do do love. Alhamdulillah dapat, terima kasih. Okay, senang ya? Eh? Senang tak? Senang tak buat cupcake ni? Senang sangat. Sangat senang. Sangat senang sangat. Siapa siapa kata senang? Siapa cakap senang? Siapa rasa senang? Siapa rasa senang buat ni? Tak susah pun, tak susah. Senang. Okey, senang. Ni castella eh. Castella ni boleh kalau tak nak tak dalam cupcake, dipakai loyang pun boleh, letak terus dalam loyang. Okey? Senang. Saya akan ajar yang senang. Tak senang, tak susah. Kak Aida rasa senang. Oh, dia enggak lain dengan lain. Kak Aida kau memang. Kau orang kaya kak. Orang lain tak boleh kak. Okey, dalam satu adunan tu boleh dapat 20 cupcake ataupun satu loyang 6 inci lah. Beli 6 inci ke. Okey? Boleh buat apa tu, beli whipping cream buatlah birthday cake pun boleh. Senang, jangan malas. Ni sangat senang. Ni untuk resepi orang malas sebenarnya. Tak susah pun, sangat senang. Puas hati, korang rasa sedap benda ni, korang mesti nak buat lagi. Okey, saya ajar benda senang je. Benda yang susah-susah saya tak ajar.